Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin habibinal karim wa rasulina al-'azim wa syafi'ina yawmal qiyamah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara kaum muslimin sidang Jumat sekalian, pertama marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Kita tidak boleh lari dalam keadaan kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangannya, segala tegahan-tegahan Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah saudara sekalian, mereka yang mematuhi suruhan Allah Subhanahu wa taala, itulah tanda-tanda mereka yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dalam keadaan kita pada hari ini semua tergolong di kalangan mereka yang dikatakan bertakwa kepada Allah, mereka yang dikatakan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya mudah-mudahan kita beroleh kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Saudara kaum muslimin sidang Jumat sekalian, jadi nafas yang lebih mulia melainkan kita mengucapkan syukur alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pastinya pada hari ini, pada saat ini di masjid-masjid berkumpulnya umat Islam dalam untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita melihat perhimpunan ini, tuan-tuan hadirin sekalian, kita teringat dalam satu perhimpunan yang paling besar, perhimpunan yang paling ramai, yaitu perhimpunan umat manusia di padang mahsyar kelak. Diceritakan dalam Al-Quranul Karim, diceritakan dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hari ini sidang hadirin sekalian, seandainya orang Melaka bila dia meninggal mungkin dikuburkan di Melaka, mungkin seorang tadi dikuburkan di Johor, mungkin seorang tadi dikuburkan usahanya di Mekah. Tetapi apabila berlakunya hari kebangkitan, semua manusia akan dikumpulkan di tanah yang sama, di bumi yang sama, fil ardil baik, di bumi yang itu. Saudara kaum muslimin sedang Jumat sekalian, Imam Zahabi rahimahullah taala dalam kitab Al-Kabair berkaitan dengan dosa-dosa besar, beliau menyatakan antara manusia akan dibangkitkan. Dan moga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada 4 golongan yang disebut. Wa man lam yuhafiz 'alaiha jaa yaumul qiyamah ma'a fir'aun ma'a qarun haman wa ubay bin khalaf. Yang bermaksud saudara sekalian, barang sesiapa yang tidak menjaga agamanya, pada hari kiamat kelak mereka akan datang. Mereka dibangkitkan bersama-sama dengan Qarun, bersama-sama dengan Fir'aun, bersama dengan Haman dan juga Ubay bin Khalaf, yaitu munafik, bapa munafik. Saudara yang dirahmati Allah, orang Yahudi juga percaya kepada hari akhirat, orang Nasrani juga percaya kepada adanya hari akhirat. Tetapi mereka yang masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, mereka yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah saudara sekalian, kita merenung dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Muhammad, surah yang ke-47 daripada 114 surah, ayat yang ke-12. Allah taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa 'amilus shalihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar wal
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah akan memasukkan orang-orang yang beriman serta yang mengerjakan amal-amal yang soleh ataupun kebaikan ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Walladzina kafaru, dan sebaliknya orang-orang yang kafir, yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, menikmati kesenangan di dunia serta mereka makan minum sebagaimana binatang-binatang ternak makan, sedang nerakalah menjadi tempat tinggal mereka. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, pada hari ini kita yakin dan percaya adanya hari kebangkitan dan Tuhan. Kita yakin dan percaya pada suatu hari nanti adanya hari perhitungan, adanya hari pembalasan, adanya hari setiap hari yang berhisab, dihisab kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan ada golongan yang tidak yakin dengan adanya hari akhirat. Mereka yang dikatakan golongan etis ataupun free thinker, mereka yang tidak percaya kepada agama, mereka yang merasakan agama ini melecehkan, mereka yang merasakan agama ini boleh melalaikan, boleh menyebabkan kemunduran. Sampailah juga saudara yang dirahmati Allah, seandainya pada hari ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita merasakan agama boleh menyebabkan kita mundur, dengan agama boleh menyebabkan kita miskin, kita samalah mereka seperti tadi. Kita kena yakin saudara yang dirahmati Allah, kalau kita hendak selamat di akhirat kelak, di dunia ini marilah kita bersama-sama mencari jalan yang selamat, sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menyebut dalam hadisnya, walam tara izil mujrim, Allah Subhanahu wa taala menyebut, taraktu fikum amrayn la tadillu ma tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnah Rasul. Ku tinggalkan kepada kamu, yaitu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua perkara tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu siapa yang berpegang kepada Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sekiranya di dunia ini kita gagal dalam SPM, kita rasakan kita masih lagi boleh makan dan minum. Sekiranya ada di sekalian yang gagal universiti, kita rasakan ia masih lagi mampu makan dan minum dan masih lagi mampu untuk tersenyum. Dan sekiranya kita gagal ataupun melakukan kesalahan di dunia ini, masih lagi ada peluang untuk kita memperbaiki kesalahan tersebut. Tetapi tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, seandainya kita gagal pada mahsyar kelak, tuan-tuan, kita gagal dalam perhitungan hisab Allah Subhanahu wa taala, nescaya pada waktu itu dalam keadaan kita sudah terlambat. Walaupun air mata, darah sekalipun, dalam keadaan tersebut kita dalam keadaan yang terlambat, seperti yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Sajadah. Marilah kita bersama-sama dengarkan, kita renungkan tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, dan yaitu sungguh ngeri sekiranya engkau melihat ketika orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Tuhan, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tunduk dalam keadaan malu, tuan-tuan. Mereka tunduk dalam keadaan hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala sambil berdoa, Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, kami telah melihat, wa sami'na, dan kami telah dengar dengan sejelas-jelasnya. Farji'na na'mal salihan, kami kembalikanlah kami ya Allah untuk kami melakukan amal-amal soleh. Sesungguhnya kami sekarang telah yakin. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, begitulah gambaran yang dijelaskan, yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan ada satu golongan yang penuh dengan penyesalan yang tidak terhingga, kerana semasa hidupnya di dunia yang fana ini, yang sementara ini, mereka ini ingkar dengan perintah Allah Subhanahu wa taala.
Oleh yang demikian, marilah tuan-tuan yang dirahmati Allah, seperti yang dijelaskan tadi dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berpeganglah kepada dua perkara, lan tadillu ma tamassaktum bihima. Di sini digunakan dengan lan nafi istiqbal, maksudnya tidak akan sesat selama-lamanya sekiranya sesiapa yang berpegang kepada Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah, sampailah hari kiamat. Saudara kaum muslimin sedang Jumaat yang dirahmati Allah, dan untuk mencapai hakikat yang sebenar, hakikat takwa yang sebenar, perlulah kita melaksanakan segala ajaran Islam, segala apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya hari ini, saat ini kita tanya kepada adik-adik kita, contohnya khususnya bagi mahasiswa-mahasiswi MMU yang insya-Allah pada minggu hadapan akan menghadapi peperiksaan. Kita tanya kepada mereka, adik, adakah kamu telah, bilakah kamu ambil periksa dan insya-Allah pada minggu hadapan Ustaz, adakah kamu sudah baca ataupun membaca mengulang kaji pelajaran? Ustaz, sejak saya masuk semestinya buku-buku tadi saya telah buang ke dalam sungai. Adakah adik pernah telah pergi ke kuliah? Ustaz, sejak masuk sem ini saya tidak pernah pergi ke kuliah, bahkan lecturer pun saya tidak kenal. Apakah impian adik apabila selepas menghadapi peperiksaan? Saya ingin mendapat keputusan yang cemerlang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bagaimana seorang pelajar yang boleh mengimpikan kejayaan yang cemerlang seandainya dalam pelajarannya, dalam kehidupannya tidak sedikit habu pun untuk belajar mengulang kaji pelajaran, bahkan kelas pun tidak hadir dan sebagainya. Begitulah juga sedang hadirin yang dirahmati Allah. Sekiranya kita ditanya pada hari ini, tuan-tuan, maukah kamu masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala? Kita yakin dan percaya mahu. Pasti kita inginkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kita masuk syurga Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan pada hari ini sedang Jumaat kita hanya dalam keadaan hanya sekadar Islam sahaja, hanya sekadar nama orang Islam sahaja, tetapi dalam kehidupan kita seharian kita tidak menggambarkan sebagai seorang Muslim. Kita meninggalkan ajaran Islam, bahkan yang lebih menyedihkan kita menolak ajaran Islam. Salat ditinggalkan, aurat didedahkan, yang haram dilakukan. Macam mana kita tidak masuk syurga Allah Subhanahu wa taala? Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, contohnya ibadat solat merupakan kewajiban bagi kita sebagai seorang Muslim. Solat tanda sebagai seorang Muslim. Solatlah yang membezakan antara Islam dan mereka yang bukan Islam. Mereka yang meninggalkan solat, tuan-tuan, mereka orang yang fasik. Orang yang fasik tidak boleh menjadi wali. Orang yang fasik tidak boleh menjadi saksi. Bahkan mereka yang meninggalkan solat, tuan-tuan, mereka lebih hina, mereka lebih teruk daripada syaitan atau iblis. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana iblis dibuang oleh Allah Subhanahu wa taala daripada syurga kerana ia enggan untuk sujud kepada Nabi Adam AS, kerana ia merasakan kejadian yang lebih elok, lebih cantik daripada Nabi Adam AS. Tetapi mereka yang tidak solat, mereka yang enggan tunduk pada Tuhan yang Maha Pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita melihat dalam Al-Quranul Karim bagaimanakah kisah Fir'aun. Kita lihat saja Fir'aun, iaitu tatkala Fir'aun dia mendengar yang terkeluar daripada mulut Nabi Musa alaihissalam, Allah Ta'ala, Allah yang maha tinggi, Allah yang maha tinggi. Kemudian Fir'aun dia menyuruh kepada rakyatnya untuk membina bangunan yang tinggi, iaitu piramid. Dan apabila siap piramid, bangunan yang tinggi ini, Fir'aun naik ke atas dan dia mengatakan kepada Musa, Ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan kamu yang paling tinggi. Dan tatkala Fir'aun mengatakan tersebut, tuan-tuan, syaitan datang kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, sejahat-jahat aku, sehina-hina aku tidak mengatakan aku Tuhan. Lantas iblis ni tadi, tuan-tuan, lari meninggalkan Fir'aun kerana takut diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana jahatnya Fir'aun ini, Allah Subhanahu wa taala merakamkan kisahnya dalam Al-Quranul Karim yang boleh kita baca pada hari ini. Inilah yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sebagai panduan kita, sebagai petunjuk kita. Bahkan bukan sekadar cerita ini tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala mengukalkan bangunan-bangunannya, contohnya piramid seperti yang terdapat di Mesir, supaya menjadi iktibar kepada kita, di mana walaupun satu hari terdapat kerajaan yang hebat, tetapi Allah Subhanahu wa taala dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala semuanya boleh berubah. Saudara kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, ayo marilah kita sebelah saya berseru kepada diri saya dan kepada saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Marilah kita kembali kepada ajaran Islam yang sebenar. Marilah kita melaksanakan segala apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, walaupun mungkin hari ini kita banyak melakukan dosa, sesungguhnya pintu taubat Allah Subhanahu wa taala lebih luas daripada dosa kita. Bertaubatlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bila kita kembali kepada Allah, kita kembali dalam keadaan yang mudah, kembali dalam keadaan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu samii'un 'aliim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'imin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Saudara kaum muslimin sidang Jumaat sekalian, sekali lagi sekolah saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah. Tidak semestinya menyampaikan ini merupakan orang yang lebih baik daripada yang mendengar. Mudah-mudahan dengan bila kita mendengar khutbah ataupun pengajian Islam ataupun perkara-perkara kebaikan, mudah-mudahan dia saling ingat, mengingati, mudah-mudahan dia memberi kebaikan kita bersama. Saudara kaum muslimin sedang Jumaat sekalian, marilah kita bersama-sama mempertingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana ia merupakan bekalan yang terbaik yang akan kita bawa kepada Allah. Dan mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah supaya pengakhiran hayat kita dalam keadaan kita mampu untuk melafazkan lisan kita, lidah kita perkara yang terakhir kita sebut la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat sedang hadirin yang dirahmati Allah, bagaimana bila saat bayi dilahirkan, perkataan pertama yang didengar di telinganya ialah kalimah azan, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Dan apabila seorang manusia tadi dalam keadaan nazak, datang seseorang untuk mengajarkan di telinganya kalimah la ilaha illallah, supaya permulaan dan pengakhirannya tuan-tuan dalam keadaan ia menyembah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dalam satu kisah sidang hadirin yang dirahmati Allah, yang terdapat yang berlaku sama ada benar ataupun tidak, yang boleh kita jadikan panduan dan iktibar, iaitu di sebuah pondok pengajian Islam, ada seorang guru agama ini membela seekor burung piung yang boleh berkata-kata. Tetapi tuan guru ini mengajar dia bercakap la ilaha illallah. Setiap hari sepanjang hari hidup burung ini, ia hanya berkata la ilaha illallah. Sampailah satu hari ini burung ini hilang. Dan disuruhnya kepada murid-muridnya untuk mencari burungnya ini. Tetapi bila dalam keadaan dia jumpa burung ini, ia telah dilanggar oleh sebuah kereta. Ketika dilihat burung ini dalam keadaan nyawa-nyawa ikan ataupun dalam keadaan nazak, tetapi burung ini dia hanya berkata kuak kuak.
tanpa ia ingat sebelum ini dia belajar la ilaha illallah. Apabila matinya guru ini tuan-tuan, guru ini menangis tersangat-sangat. Lalu ditanya muridnya kepada guru ini, wahai guru, seandainya kau bersedih kerana kehilangan burung ini, kami akan gantikan dengan burung yang lain dan kami ajarkan untuk berzikir sama juga seperti yang sebelum ini. Lalu guru ini berkata, tuan-tuan, sesungguhnya aku tidak menangis kerana kehilangan burung ini, tetapi aku menangis kerana seumur hidupnya ia berkata la ilaha illallah, tetapi ia mati tidak dalam keadaan mengucap la ataupun berkata la ilaha illallah. Aku terbayang kepada diriku bagaimana saat ini, tuan-tuan. Sekarang solat pun kita jarang-jarang, dalam keadaan kita lebih banyak ingkar perintah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mampu semudah kita melafazkan la ilaha illallah? Man qala la ilaha illallah min akhir kalam dakhala al-jannah. Siapa yang akhir kalamnya, tuan-tuan, dia mengatakan la ilaha illallah, masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya oleh yang demikian, marilah sedang hadirin yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama sentiasa memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita sentiasa dalam keadaan terhapus dosa di sisi Allah. Dan dalam masa yang sama, marilah kita sentiasa bermohon hidayah dan taufiknya, supaya kita sentiasa berada di panduan ataupun garisan yang betul, dan hidayah supaya memudahkan kepada kita untuk dalam keadaan taufiknya untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya kita beroleh pastinya ganjaran yang kita tunggu-tunggu, tidak lain dan tidak bukan syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa'alamu anna Allah Subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a bi nafsihi wa sanna bi malaikatil musabbihati bi kursi, faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma zid rahmat ala salatina al-kiram wa ulatil muslimin al-'idham alladhina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, wa khususan ala sahibat baginda yang dipertuan agung Tuanku Al-Muqtasim Billah Muhibbuddin, Tuanku Al-Hajj Al-Halim Mu'azzam Syah Ibni Al-Marhum Sultan Malaysia. Allahumma ja'al mariziyah wa sara biladil muslimin taibatan aminatan mutmainnatan rakhiyah. Allahumma a'izal Islam wal muslimin wal mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan wa zaman, wa khususan fi Palestin, fi Suriah, في إراق أفغانستان ميانمار وفي كل مكان وزمن، وارفع عنهم القهط والبلاء والحرب والاعتداء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله بما يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضلكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.